Halo guys, salam sejahtera dan terima kasih juga masih berada di channel ini untuk menantikan info-info selanjutnya. Dan bagi mereka yang baru di channel ini, sila subscribe dan like dan komen supaya Anda tidak akan ketinggalan info-info yang saya sampaikan di channel ini. Berita hari ini saya mau kongsikan kepada Anda daripada berita Sinar Harian. Kesal dengan tindakan Bersatu Sabah Saifuddin. Kuantan, Parti Peribumi Bersatu Malaysia Bersatu amat kesal dengan tindakan kepimpinan Bersatu di Sabah yang mengumumkan keluar daripada parti itu pada Sabtu. Ahli Majlis Pemimpin Tertinggi Bersatu Datuk Seri Saifuddin Abdullah bagaimanapun berkata, tindakan mereka tidak menyalahi akta anti lompat parti kerana Sabah masih belum meluluskan akta berkenaan. Kita kesal dengan tindakan yang dilakukan oleh teman saya di Sabah apabila mereka memenangi kursi atas nama Parti Bersatu tetapi telah membuat keputusan untuk dikeluarkan parti ini. Sesungguh pun begitu, masih ada beberapa ahli parlimen yang pimpinan daripada Bersatu Sabah yang setia dan akan meneruskan perjuangan parti itu di negeri itu, katanya. Beliau berkata demikian ketika mengadakan siang akbar di pejabat pusat khidmat Community Parlimen Indira Makota di sini pada Sabtu. Sebelum ini, pengurusi GRS Datuk Seri Haji Jinor membuat pengumuman semua kepimpinan Bersatu keluar daripada parti itu selepas mempertimbangkan keadaan landscape politik negara kita ini. Beliau yang juga Ketua Menteri Sabah menjelaskan keputusan sebulat suara itu adalah demi kepentingan rakyat, kepentingan Sabah, perpaduan dan memenuhi hasrat serta aspirasi rakyat untuk terus berjuang di bawah naungan Sabah, sebuah parti tempatan. Mengulas lanjut, Saifuddin yang juga ahli parlimen Indira Makota berkata, Bersatu Pahang akan tetap kekal, utuh dalam bersatu dan tidak akan berganjak dokongan serta sokongan kepada parti terbabit. Tugasnya adalah mensyarat ahli parlimen bersatu sebelum ini telah dicadangkan agar parti menyebut membuat musibah muhasabah dengan mencadangkan tiga perkara. Pertama, Bersatu perlu menolak menggolabalik matlamat dan objektif Bersatu yang ditubuhkan untuk menggantikan UMNO di mana sebahagian matlamat telah capai dengan kemenangan 70 daripada 112 kursi majoriti Melayu. Kedua, Bersatu perlu memperkasa sayap bersekutu yang membuka keahlian kepada bukan Melayu dan bukan Bumi Putra sekaligus mempertingkatkan sokongan mereka terhadap bersatu. Ketiga adalah yang mengingatkan dengan meningkatkan program pentadbiran parti supaya memiliki jentera pilihan raya yang lebih komited dan mantap, jelas beliau yang merupakan pengurusi Perikatan Nasional Pahang.